Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Jawatan Imigresen Sarawak telah menahan 65 pendatang asing tanpa izin parti di seluruh Sarawak di bawah Ops Ikra yang dijalankan malam tadi. Menurut pengarah negerinya, Ken Leben, 54 orang daripadanya merupakan rakyat Indonesia, 2 dari India, 8 Filipina dan seorang dari Bangladesh. Dalam operasi tersebut, seramai 1,115 warga negara asing telah diperiksa di 32 lokasi di seluruh negeri. Seramai 19 lelaki dan 4 wanita telah ditahan di bawah Seksyen 6-1-C Akta Immigration kerana gagal mengemukakan sebarang dokumen perjalanan diri yang sah untuk berada di negeri ini. 26 lelaki dan 9 wanita ditahan di bawah Seksyen 15-1-C Akta Immigration 1953 dan 1963 kerana tinggal melebihi tempoh. Manakala 6 lelaki dan 2 wanita ditahan kerana menyalahguna pas yang diberikan. Ken Leben menjelaskan perkara itu dalam sidang media di Kuching. Parti Rakyat Sarawak PRS hari ini melancarkan manifesto dengan memberi 3 tumpuan utama, iaitu perhubungan, kemudahan dan peluang pekerjaan. Menurut Presidennya, Tan Sri Dato' Amar Dr. James Timut Masing, perhubungan melibatkan infrastruktur jalan raya serta cyber, manakala kemudahan pula bersangkut paut dengan sekolah dan klinik, bekalan elektrik serta bekalan air bersih. Manakala tumpuan ketiga iaitu peluang pekerjaan pula menyentuh mengenai beasiswa teknikal. I think road is the first one, and that's what we after the road comes in, you have water and electricity. These are the two important things that will follow up with Pan Bonio Highway. That will connect us, make it more accessible to all parts of Sarawak, from southern tip to northern tip. Tan Sri James memberitahu demikian pada sidang media pelancaran manifesto PRS di ibu pejabat parti itu di Kuching. Bertemakan bekerja untuk generasi hari ini dan generasi akan datang, ketiga-tiga teras manifesto itu komprehensif selaras objektif Barisan Nasional yang berteraskan kepada pembangunan kawasan luar bandar. Turut hadir calon-calon yang akan mewakili PRS pada pilihan raya negeri nanti. Dalam pilihan raya negeri ke-10 pada tahun 2011, PRS memenangi 8 kerusi daripada 9 kerusi yang ditandinginya. Kepimpinan secara Islam yang berpaksikan adil dan saksama penting dalam sesebuah negara untuk mengenal pasti arah tuju dan proses mengangkat kedudukan dan martabat umat Islam di seluruh dunia. Justru persekitaran yang bernilai ini harus dipelihara pada masa akan datang. Menteri Pelancongan Dato' Amar Abang Johari Tun Openg berkata ia terbukti melalui pelantikan 3 pemimpin dari Sarawak, iaitu bekas Yang di-Pertua Negeri Tun Dato' Patinggi Haji Abdul Rahman Yaakob, Yang di-Pertua Negeri Tun Pen Sri Haji Abdul Taib Mahmud dan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adnan Satim. Ini menjadikan Sarawak dan Malaysia amnya diiktiraf dan menjadi contoh sebuah negara Islam di peringkat antarabangsa di samping pelbagai kejayaan yang telah dikecapi sehingga kini. Dato' Amar Abang Johari berucap pada program penangguhan Konvensyen Kepimpinan Islam Sarawak 2016 di Dewan Majmah Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah di Kuching. Tambahnya, Sarawak mempunyai pengkhususan khas untuk meningkatkan kedudukan umat Islam, iaitu kejayaan penubuhan organisasi Islam seperti Tabung Baitulmal Sarawak. Lebih 800 peserta menghadiri konvensyen yang bertujuan memberi pendedahan mengenai isu-isu semasa dan beriktizam, menjadi barisan utama menyampaikan maklumat dan isu terkini terutama berkaitan hal ehwal agama Islam. Pelbagai inisiatif telah dilakukan oleh Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dalam usaha untuk mengurangkan kadar kemalangan di negara ini. Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Abdul Aziz Kaprawi berkata, purata lebih kurang 19 orang mati setiap hari akibat kemalangan jalan raya di seluruh negara. Sehubungan itu, JPJ telah mengadakan pelbagai inisiatif turun padang bagi memberi pendidikan keselamatan dan pematuhan undang-undang jalan raya. Antara inisiatif tersebut adalah program Jom JPJ yang merupakan salah satu usaha JPJ dalam merapatkan jabatan tersebut dengan masyarakat bagi menyampaikan perkhidmatan terus kepada rakyat khususnya di kawasan pedalaman dan di rumah panjang. Kita mahu ramai orang sekali rapat dengan program JPJ supaya kita dapat menjayakan program keselamatan jalan raya dan
dapat membantu JPJ membuat pemerkosaan. Dato' Aziz berkata demikian pada program Jom JPJ Bersamamu di Rumah Aping di Kampung Batu Riau, Lubai di Limbang. Program sehari itu menyediakan pelbagai perkhidmatan antaranya pendaftaran untuk skuad muda 1 JPJ, pendaftaran lesen memandu, memperbaharui cukai jalan dan pameran mengenai keselamatan dan perkhidmatan JPJ. Pada majlis itu, Dato' Aziz turut memberi peruntukan RM20,000 bagi menambah baik rumah panjang Aping. Sementara itu, Ahli Parlimen Limbang Hasbi Habibullah yang turut hadir pada majlis itu dalam ucapannya berharap agar lebih banyak jabatan lain mengikut jejak langkah JPJ untuk turun padang menawarkan perkhidmatan terus kepada rakyat khususnya di kawasan pedalaman. Beliau turut berharap agar rakyat mengambil peluang dengan menyertai program yang dianjurkan itu. Bagi penduduk rumah panjang Aping, program Jom JPJ sangat berguna dalam memberi pengetahuan tentang fungsi dan peranan JPJ selain perkhidmatan lain yang ditawarkan. Program yang dianjurkan JPJ di rumah sepanjang saya ini sangat baik dan banyak manfaatnya. Ramai yang masuk, ini satu yang sangat baiklah. Ini pertama kali dia pergi rumah Aping dan sangat gembira lah. Harapan saya macam ini kan diteruskan lah. Itu diteruskan lah. Kebaikannya ya memberansang bagi lebih lagi skuad muda JPJ ini supaya kerajaan galakkan lebih-lebih lagi lesen memandu bagi muda-mudi sekarang. Program itu juga diharap dapat meningkatkan kesedaran pengguna jalan raya agar mematuhi peraturan keselamatan jalan raya yang ditetapkan. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung N5 petang ini.